Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, ha, ingat, siapa-siapa cakap banyak, salah banyak. Siapa-siapa salah banyak, malu akan jadi kurang. Malu ni baik. Kalau kita malu ke orang, kita akan malu kepada Allah. Lepas tu kata Sayyidina Anas, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Satu masa, Sayyidina Anas nak pergi masjid hari Jumaat. Tapi terlewat. Bila terlewat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia nak pergi masjid tu, turun daripada rumah nak pergi masjid, orang dah balik. Allah orang balik dah. Dia menyorok. Bila dia menyorok tu, orang hak tadi ternampak Anas, lepas tu hilang. Dia sampai tempat tu, orang tu pun cari, mana Anas ni tadi ada. Tengok-tengok duduk menyorok. Kata Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kata orang tu, Anas, kenapa keluar? Kenapa hang menyorok? Malulah, dia kata, aku nak pergi, aku nak pergi Jumaat, lewat. Aku tertidur, nak, tu jaga-jaga, nak pergi, hampa nak balik lah. Kata Sayyidina Anas, man lam yastahyi binnas, lam yastahyi billah. Siapa tak malu ke orang, tak malulah dia pada Allah. Ke orang pun tak nak malu, kepada Allah lagi-lagilah tak akan ada malu. Maksud kita ni kena ada rasa malu. Kalau kita tak pergi musalla, tak pergi masjid, orang tahu kita ada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak apa. Tidur tak bangkit pun tak apa, tak malu, tak malu kat siapa-siapa. Biarlah orang kata aku macam ni. Orang kata kat aku macam ni pun tak apa. Orang tu tak akan ada malu pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi di mana tempat orang buat baik, kita tak piak, kita tak ada, kita akan rasa malu. Orang tu akan ada, orang tu akan ada malu pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Siapa-siapa tak ada malu, jadi macam mana pula? Kata Sayyidina Umar, man qalla haya'uhu qalla war'uhu. Siapa-siapa sikit malunya, waroknya pun akan disikit. Man tak warok lah. Orang tak malu tak warok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa kesan pula orang tak ada warak? Wa man qalla war'uhu mata qalbuhu. Tak ada warak. Warak ni, Musa ala sayyidina Muhammad, warak ni, contohlah, Tok Nali. Tok Nali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jalan, jalan-jalan tu tengok ada perempuan. Warak Tok Kenali tu, dia masuk lautan. Faham? Dia masuk lautan, usaha berjalan lautan tu. Faham? Mana warak Tok Kenali tu, tak mau tengok orang perempuan. Dalam lautan, tembus tak mana halau tu, warak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha. Tu warak ni sifat hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, dia lebih halus lagi daripada malu. Dia jaga hudud Allah, iaitu sempadan apa yang Allah letak. Benda tu bukan salah pun, tapi dia jaga sempadan Tuhan tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Kalau tak salah ingat Imam Ahmad. Satu masa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, masyhur di Baghdad, kata orang sana hilang seekor kambing. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hilang seekor kambing. Imam Ahmad, kalau tak salah ingat, kalau tak salah ingat, sejak daripada itu dia tak makan kambing. Pasal dia takut hak orang sembelih tu ialah kambing yang hilang tu. Faham tak? Sehinggalah dia tanya, kambing dia pun umur 4 tahun. Hantar kambing ni paling tua umur 6 tahun. Lepas tu mati. Lepas tu baru dia makan kambing. Lepas tu panggil warak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Kita ni. Berhenti kedai makan. Nak beli roti john. Salah sayyidina Muhammad. Tengok-tengok. Kawan yang
je roti john tu, satu orang perempuan pakai tangan sekerat. Tangan pendek. Tangan pendek. Kita pun tak ada beli. Pasal apa? Warak. Faham? Warak. Bukan berdosa, tapi warak. Benda tu tak berdosa. Makan roti john yang kawan tu buat, dia orang Islam macam kita juga. Tapi warak. Faham? Jaga sempadan Tuhan.